Okey, alhamdulillah. Ya, terima kasih. Okey, bersama dengan Cik Rudi, Cik Rudi Abang Rudi yang telah berjaya mengacarakan satu rancangan, macam bukan rancangan, satu program untuk bagi generasi retro di Taman Kulai Makmur. Kulai Makmur yang telah berlangsung pagi tadi sehingga sekarang jam 12:30 hari, 16:14 hari. Berapa orang yang menyertai program ni, Cik Rudi? Okey, secara totalnya kita ada 76 anak yang join kita. Totalnya tadi kita akan nampak ada 76 keluarga. Okey. 76 kenderaan yang berada di kalangan kita. Okey. Lalu sini pergi dan balik. Okay. 76 semuanya. Okey, semuanya program ni saya tengok amat berjaya. Alhamdulillah. Tahniah daripada kami apa yang telah dilakukan, dijalankan dalam pandemik COVID-19. Kita masih berjaya menjalankan ataupun mengadakan program-program yang sedemikian rupa. Jadi apakah harapan Cik Rudi lepas ini, di masa-masa yang akan datang, mungkin ada satu yang nak diceritakan, nak disampaikan kepada ibu bapa yang mungkin nak menghantar anak tu, ataupun yang mungkin nak menghantar anak tu apakah yang Cik Rudi nak ceritakan? Okey, untuk makluman semua, sebenarnya kita sekarang memang dalam keadaan pandemik. Kita perlu kita jaga kita, jaga diri, jaga menerapkan sosial, semua kita boleh jaga. Sebab itu kita tahun ni kita buat secara drive-thru, agak unik dan lain sikit daripada tahun-tahun seterusnya. Okey, walau bagaimanapun kami dari pihak pengurusan bijak education Sdn Bhd ingin apa ni memanggil memaklumkan kepada semua yang kita telah buka lah pendaftaran, yang mana kita daripada bijak education kita ada 7 cabangan sebenarnya. Yang pertama kita ada tadika, sebanyak 4 tadika. Yang pertama di Dangan Utama, yang kedua di Saintek Kulai, yang ketiga di Kulai Mutiara, yang keempat di Taman Pulau Indah, yang seterusnya adalah Taska di Pulau Mutiara, satu lagi Taska di Pulau Indah, ini yang keenam, yang ketujuh lah di pusat jagaan kanak-kanak di Pulai Makmur, Bandar Baru Kakak Pulai. Alhamdulillah. Jadi daripada kami ucapkan selamat maju kepada Cik Rudi. Amin. Semoga apa yang Cik Rudi ceritakan mungkin akan terlaksana, insyaAllah. InsyaAllah. Kita sama-sama doakan semoga apa yang diinginkan terlaksana daripada kami di sini. Terima kasih banyak atas doangannya daripada pihak CD Pro Entertainment, yang mana setiap kali kami punya program wajib kami ambil, kami akan pastikan CD Pro Entertainment menjadi kami punya PA, PA punya sistem organize yang pastinya memang kami sangat berpuas hati dengan service yang diberikan, juga dengan communicate yang sangat mudah, sangat friendly, dan kami sangat syorkan lah kepada anda semua yang kat luar tu kalau nak cari PA system yang untuk yang boleh friendly, yang mudah untuk negotiate, yang easy to communicate. Bila CD Pro Entertainment, insyaAllah. All the best. Terima kasih Cik Rudi. Okey, jadi kita bersama dengan pengetua, iaitu pengetua kita, pengetua Farah Sazrina. Iaitu Puan Farah Sazrina Ina. Apa nak disampaikan, apa nak ceritakan pada hari ini? Syukur Alhamdulillah, majlis kami pada hari ini dalam keadaan yang teratur, dengan kaki tangan staf-staf yang sangat committed dalam tugas-tugas kita. Dan Alhamdulillah parents pun agak sporting sangat memberi respon, menghias kereta-kereta kita. Saya pun tak sangka lah yang apa tu nama support daripada parents. Syukur Alhamdulillah. Adakah yang Puan-Puan ceritakan ataupun harapan untuk bangunan yang baru ni akan dibuka kelak tu, harapan? Okey, insyaAllah untuk saya fokuskan adalah tujuan saya buka pusat kanak-kanak tu ingin membantu parents yang bekerja dan kami memberi perkhidmatan menjaga anak-anak puan dengan sebaik mungkin. Apabila mereka balik yang daripada diorang balik daripada suap pasaan sekolah agama, so nanti diorang akan transit pergi balik ke sekolah transit. InsyaAllah kami akan jaga anak perempuan dengan terbaik sekali. InsyaAllah daripada Puan Fazal Farina, pengetua. Kalau nak siapa-siapa yang berminat ni, perlu tinggi berapa nombornya tu, ataupun ada FB ataupun website dia? Kalau untuk FB boleh tengok ni pada FB APC Dangan Utama.
APC dan yang utama boleh search, boleh jadi like okay. Dan juga nombor yang untuk dihubungi. 017-7-7-4042. Okey, terima kasih Puan Farah, Tengah Ketua APC dan yang utama yang telah bersama dengan saya tadi. Terima kasih. Dan pada hari ini 19/12/2020 dan pastinya kita telah bersama dalam satu program iaitu Majlis Graduasi 1/2020 yang telah kita selesaikan dah, settlekan tadi berjalan dengan lancar, alhamdulillah. Dan kita jumpa lagi pada masa-masa akan datang untuk program-program yang lain. Terima kasih daripada saya, Rashidah, daripada CD Pro. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.